Okey, 4.1C dia kata jumlah pendapatan adalah 68,210. Okey. So, untuk soalan 1C. Oh, sorry. Soalan 1C jumlah pendapatan RM Okay, RM68,210 And then pelepasan Okay, ini adalah pendapatan kasar eh? So kita buat nota sini tulis sikit pendapatan kasar and then pelepasan okey pelepasan ya yeah, pelepasan adalah sama dengan ada yang pertama 9000 okey RM 9000 kemudian insurans hayat dan KWSP eh yeah, kat sini eh yeah insurans hayat dan KPSP kita tengok, -tengok hak dia adalah RM7,000 tapi dia punya uh, belanja dia adalah RM6,250 so maknanya kita boleh ambil keseluruhan sebab dia tidak melebihi daripada RM7,000 maka kita boleh terus ambil RM6,250 dan untuk perubatan, okay, perubatan hak dia adalah RM3,000 sahaja Eh, tapi kalau tengok kepada perbelanjaan dia kat sini adalah sebanyak 3650 eh 3600. So maknanya kita kena ikut yang limit dia. Okay so had dia sampai 3000 sahaja so kita kena berhenti sampai 3000 sahaja. So tambah RM 3000 ringgit. Okay so jumlahkan. Jumlahkan pelepasan ini adalah bersamaan dengan berapa? So 9000 9000 tambah dengan 6250 tambah dengan 3, maka kita dapat 18250. So dapat RM 18250. Okey. Kemudian soalan nak apa? Hitung pendapatan bercukai. Eh. Kalau untuk pendapatan bercukai, okey formula dia pendapatan bercukai sama dengan pendapatan kasar tolak dengan pe Ngecualian Okay. Dan tolak lagi dengan pelepasan. Okay. So kita akan dapat dia punya pendapatan bercukai. So maknanya sini kat sini soalan nak cari pendapatan bercukai kan. Jadi pendapatan bercukai sama dengan 6,800 2 68,210 tolak dengan 18,250 Iaitu ini pelepasan Kat sini dia tidak mempunyai apa-apa pengecualian kan Okey, sebab dia tidak menyatakan pun apa-apa pengecualian kat sini Dia cuma ada apa nama ni pelepasan sahaja Okey, apa beza? Eh, cikgu nak tanya sikit lah Okey, apa beza di antara pengecualian dan juga pelepasan? Ha, ingat tak apa beza dia? Pengecualian ni Ha apa ingat tak siapa-siapa boleh bagi jawapan sebelum cikgu bagi jawapan Okey ha ada tak ada Ingat kelupa dah Ha Akilah Aisyah siapa lagi tu ada tu Ah ha, Sazwani Fatiha Okey Ha so pengecualian ni merujuk kepada derma. Okey, ha, kalau contohnya sinilah kata sini ni adalah abu. Kalau abu ada membuat derma. Derma kepada siapa? Kepada badan. Okey, tak kisahlah badan kebajikan ke apa ke, yang penting badan tersebut mestilah disahkan oleh kerajaan. Kalau kata dia menderma, contoh dia bagi derma pada uh, contoh kan ada orang minta sedekah tepi jalan. Okey, bagi derma kepada orang yang minta sedekah di jalan tersebut. Adakah dia mendapat pelepasan uh, pengecualian cukai? Tak. Okey, sebab itu tidak dikira sebagai badan yang disahkan oleh kerajaan. Okey, yang dikira hanyalah derma yang dibuat kepada badan yang disahkan kerajaan. Sebab itu kalau kamu perhatikan contohkan dalam TV apa semua kita boleh nampak, orang-orang eh, kaya, orang-orang ternama bila dia nak menyumbang bila nak bagi apa-apa uh, sumbangan ke, nak bagi derma ke kepada mana-mana. Contoh kan, ada YD. Dia nak bagi uh, derma kepada sekolah. Ha, dia akan buat satu majlis. Dia buat uh, cek. Ha, kemudian ada kertas kerjanya, apa semua. Kenapa dia buat gitu? Tujuan dia tadi kat sinilah. Untuk mendapatkan pengecualian cukai. Okay? Ha, so, kat sini, untuk kita mendapatkan pendapatan bercukai, maka pendapatan kasar kita kena tolak dengan yang pertama pengecualian cukai. Tapi untuk kes yang ini tidak wujud pengecualian cukai sebab dia tidak ada pun kat sini menyatakan bahawa ada derma. Maka kita lihat ke yang kedua, kita tengok pada pelepasan. Pelepasan ni adalah item-item yang telah digaris pandukan oleh lembaga hasil dalam negeri. Okey, ha lembaga hasil dalam negeri dah tetapkan dah Okey, kalau untuk perbelanjaan individu adalah sebanyak RM9,000 setahun. Kalau untuk insuran hayat, dia punya had tuntutan adalah sebanyak RM7,000. Okey, maknanya kalau kita belanja dia adalah di bawah RM6,250, di bawah daripada RM7,000, maka kita boleh buat tuntutan penuh. Kalau contoh perbelanjaan kita RM3,600 melebihi daripada had yang ditetapkan, maka kita hanya boleh buat tuntutan mengikut had yang ditetapkan. Okey, so dalam kes ini, untuk dapatkan pendapatan bercukai, maka kita dapat 68,000 tolak 1,68,210 tolak dengan 18,250 Maka kita akan dapat punya pendapatan bercukai adalah bersamaan dengan 49,960 Okey, maka selesailah. Inilah kita punya uh, apa nama ni? Jawapan. Okey. Kemudian untuk soalan D pun sama juga. Okey, soalan D pun sama juga iaitu jumlah pendapatan ini semua okey, semua ni adalah pelepasan. Maksudnya kita kena jumlahkan. Jadi 9000, ni kalau kita kira eh 9000 tambah 11000 ah, ha, kat situ tengok eh Pembelanjaan dia, eh, insurans dia adalah sehingga 11,420. Tapi pelepasan dia, hak dia hanya 7,000. Maknanya kita hanya boleh kira tambah sehingga 7,000 sahaja. Eh, begitu juga dengan perubatan. okey kalau perubatan kat sini dia punya hak dia adalah sehingga 3,000. Tetapi pelepasan dia adalah sekitar 2,400 saja. Eh, perbelanjaan dia adalah sekitar 2,400 saja. So, dia akan tambah 2400 sebab apa sebab dia berada di bawah daripada limit jadi jumlah okay jumlah pelepasan dia adalah sebanyak 18400 so daripada sini kita boleh kira 113 ya pendapatan bercukai sama dengan 113421 tolak 18400 so kita akan dapat dia punya jumlah 11 eh, 113,421 ringgit tolak 18,400. So kita akan dapat pendapatan bercukai dia adalah bersamaan dengan 95,021 ringgit. Ah ha, okey. Ah ha, boleh faham setakat ni untuk kita dapatkan pendapatan bercukai. Boleh eh? boleh. Okay, good. Okay, next kita nak lihat kepada yang mana pula. Ha, ni betul lah kan? Okay. Ha, nak tengok soalan mana pula. Okay, let's say kita pergi kepada soalan yang berikutnya. Tengok contoh soalan 4.1C. Kita tengok soalan pada muka surat yang berikutnya. Okay, ha, ni. Hitung cukai pendapatan. Eh, di sini dia nak cari cukai pendapatan. Boleh ke kita tengok eh cukai pendapatan. Macam mana cara nak mencari cukai pendapatan yang perlu dibayar bagi setiap yang berikut dengan mengambil kira rebate. Okey. Sekarang ni konsep dia eh untuk kita kita refresh balik. Yang pertama kita ada pendapatan. Okey, pendapatan kasar. Okey, nombor satu Kemudian pendapatan kasar tolak dengan pengecualian okey tolak dengan pelepasan maka kita akan dapat perkara nombor dua iaitu pendapatan bercukai okey pendapatan bercukai okey kita akan dapat yang ni and then Selepas kita kira, okey, selepas kita kira, eh, kita nak cari yang ketiga, kita nak cari cukai pendapatan. Okey, cukai pendapatan. Okey, dia ada formula dia kan? Okey, daripada formula itu kita akan dapat cukai pendapatan. Untuk kita dapatkan, okey, berapakah jumlah cukai pendapatan yang perlu dibayar, maka kat sini kita kena tolak dulu dengan rebate. Ha, ah, barulah kita dapat jumlah Okey, jumlah cukai okey yang perlu dibayar okey dibayar ataupun kita panggil juga sebagai premium cukai tahunan okey premium cukai tahunan TCB uh, premium cukai tahunan CCR uh, premium cukai tahunan okey ataupun kita panggil juga kalau untuk bulatan uh, bukan premium potongan eh potongan cukai bu lainn eh, ataupun kita panggil juga sebagai potongan cukai tahunan. Okey sebab biasanya cukai dikira untuk tahun kemudian dibayar mengikut bulan-bulan. Okey. Ha so barulah kita dapat jumlah cukai yang perlu dibayar oleh individu tersebut. Okey ha kita akan kira ini dulu. So rebate ni daripada mana nak dapat rebate? Rebate ni akan dapat daripada zakat. Okey ha beza eh kalau pengecualian dia rujuk pada derma tapi kalau rebate dia rujuk pada zakat. Maknanya, okay, maknanya apa? Selepas kita kira cukai pendapatan, baru kita tolak rebate. Tapi kalau untuk pengecualian, kita akan tolak daripada pendapatan kasar kita. Okay? Baru kita dapat yang ni. Ha, itu kita kena faham lah. Jadi macam contoh, contoh soalan yang A ni. Dikata pendapatan bercukai dia adalah sebanyak RM108,630 maka kita kena rujuk kepada kita punya jadual eh buka balik buku teks buku surat berapa dia punya jadual tu ha kat sini ke tengok mana bukan oh ini cukai pintu maknanya di atas lagi kan Cukai jalan cukai bersama a uh, taksiran cukai okey ha ni atas ni buku surat berapa pun Ah ha, okey kat sini. Eh, yeah, untuk cukai pendapatan. Ha, tengok. Kita kena merujuk kepada jadual ni. Kadar cukai pendapatan individu untuk tahun taksiran 2020. Ni maknanya untuk tahun dan tahun lepas lah. 2020. Okay. Ha, kalau yang tahun ni 2021 dia ada sedikit perubahan lah. Bergantung kepada bajet belanjawan yang dibentangkan oleh Menteri Kewangan kita. Okey dia akan ada perubahan sama ada ada perubahan setiap tahun ataupun tidak ada perubahan bergantung kepada belanjawan negara. Sebab itu belanjawan negara yang dibentangkan setiap tahun pada bulan 10 adalah sangat penting. Ya, orang yang bekerja dia akan cakna benda-benda macam ni sebab dia terlibat dengan aa, pendapatan mereka. So dalam kes kita untuk soalan tadi iaitu soalan ini merujuk kepada 108630 dia berada dalam kumpulan mana ni? Ha ni. Dalam kumpulan ini. Okey, ni ha. Dalam kumpulan ini kan. Okey, 108000. Maknanya 100000 yang pertama cukainya adalah bersamaan dengan 10900. Okey. So kita ambil eh uh, soalan A. Seratus ribu yang pertama cukai yang dikenakan adalah bersamaan dengan Okey, berapa tadi? Sepuluh ribu sembilan ratus. so kita tulislah kat sini. Sepuluh ribu sembilan ratus. kemudian untuk bakinya. Iaitu bakinya macam mana kita nak dapat? Seratus lapan ribu 108,630 kita tolakkan dengan 100,000 maka kita akan dapat baki dia iaitu 8,630 ringgit. Macam mana cara kira dia? Okey, yang selebihnya itu adalah darab dengan 24%. Okey, maknanya okey, 8630 kita kena darab dengan 24 bahagi dengan se 100. So, Sekiranya 8630 darab dengan 24 bahagi 100, maka kita akan dapat 2071 ringgit, 2071 ringgit 20 sen. And then kalau kita nak tahu jumlah keseluruhan cukai, okey, jumlah keseluruhan cukai, maknanya kita akan dapat okey, 10900 tambah dengan 2000 Okey, tambah dengan RM2,071 maka kita akan dapat jawapannya adalah Okey, sekejap. Cikgu kira 900 Ha, kita akan dapat RM12,971.20. Ha, Okey, ha, itu boleh boleh faham kan? Okey, and then kita cuba ambil sebab soalan B ni sama je dengan soalan A eh dia tidak ada beza cuma kat sini kita kena tengok eh kat sini dia uh, pendapatan bercukai dia adalah 28440 okey kalau kita merujuk kepada uh, kat sini ke bukan muka surat yang selepasnya okey uh, kalau kita tengok kepada muka surat yang ini 106 dekat sini di bahagian rebate dia ada menyatakan bahawa kalau pendapatan dia adalah tidak melebihi RM35,000. Bermakna okey, dia akan mendapat rebate sebanyak RM400. okey, azan ke? Okay, so dia akan mendapat rebate sebanyak RM400. So kita kira. okey kita kira contoh eh, macam soalan B. 28,440 ringgit. Okey, kalau bergantung kepada jadual, okey kita tengok kepada jadual 28000 tadi kan. Okey, dia berada dalam kelompok ini. So untuk 20000 yang pertama cukai yang dikenakan adalah 150 sahaja. Okey. 2 okey dia pecah dua. 20000 yang pertama cukai yang dikenakan ialah 100 berapa? 50. Ya betul. 150 10 ringgit sahaja. Okey kemudian baki dia 28440 tolak dengan 20000 maka kita dapat 8440 okey yang ini cara kira dia adalah kita kena darabkan okey darabkan dengan apa okey tengok sini darabkan dengan 3% peratus. so darab 3 bahagi 100 darab 3 bahagi 100 so 8440 darah 3 bahagi 100 maka kita akan dapat sama dengan 253.20 sen. So nak tahu jumlah maka kena tambahlah dua ni. Okey, so tambahkan okey, tambahkan maka kita akan dapat RM403. RM403.20 ringgit. Ringgit sen. Okey, berbalik kepada uh, isu rebate tadi. Okay, dekat sini dia kata rebate cukai sebanyak 400 akan diberi kepada okay, pendapatan bercukainya tidak melebihi 35 ribu ringgit. Okay. So maknanya kat sini kita sekarang ni pendapatan kita adalah kurang daripada 35 ribu ringgit. So bila kurang maknanya dia akan dapat rebate secara automatik. Ha, ni ada dua eh. Kes yang kedua satu zakat. Yang kedua kesnya adalah kalau kurang daripada 35 ribu ringgit maka dia akan dapat rebate sebanyak 400. Ah ha, ini kita kena note kan. Okey so tolak 400. Maka cukai yang perlu dibayar cuma RM3.20 sahaja. Ha, okey boleh faham tu. Eh ha, kita kita kena lah yang itu. Okey. Yang ke soalan C. Okey soalan C kalau kita tengok kat sini dia punya pendapatan dia, bercukai dia adalah RM35,270. Okey, kalau kita tengok kepada kumpulan ini, maknanya dia dah tak layak ke untuk mendapat rebate sebanyak 400 sebab dia dah lebih daripada 35000. Okey, uh, jadi pengiraan dia adalah berdasarkan kepada jadual ini. Okey, untuk 35000 yang pertama adalah 600. So kita kena pergi kepada pengiraan. Okey. 35000 yang pertama, cukai yang dikenakan adalah 6 100. And then baki 35,270 tolak dengan 35,000 so 270 kita darabkan dengan berapa ni? Okey, Darabkan dengan 8%. Okey, So darab dengan 8%. Okey, So kita pergi kepada pengiraan. Darab dengan 8 bahagi 100. So 270 darab 8 bahagi 100 maka kita dapat sebanyak 21 ringgit 60 sen 21 ringgit 60 sen So, keseluruhan dia akan dapat RM621.60. And then, tengok. Dekat sini, kita ada zakat. So, bila kata ada zakat, bermakna apa? Maknanya kita kena tolak. Sebab apa? Sebab itu merupakan rebate khusus. Iaitu sebanyak RM500 zakat dia bagi. Okay? Jadi... Uh, ha, 600, 50, 621, 60 sen tolak dengan 500 Maka kita akan dapat bakinya adalah sebanyak 121.60 sen So jumlah cukai yang perlu dibayar adalah sebanyak 121.60 sen sahaja Okay so boleh faham tak yang tu setakat ni nah, ha, Boleh um, boleh faham ada apa-apa persoalan yang nak-nak ditanya dan sebagainya boleh tanya Okay sebelum kita pergi kepada yang berikutnya Okay so macam mana Akilah uh, Ni siapa Afiqah Fatiha Okey, uh, jadi nak teruskan kepada yang berikutnya pula. Okey, kita cuba tengok yang berbentuk masalah macam ni kan? Contoh kan, soalan nombor tiga. Ini uh, yang ni malam ni kita tengok kepada uh, cukai pendapatan dulu. Okey, yang lain tu nanti kita tengok kemudian pula eh sebab takut nanti kita campur-campur dengan yang lain nanti kita jadi pening. So kita fokus malam ni adalah untuk cukai pendapatan sahaja dahulu. Okey. Baik, untuk kes nombor 3, soalan nombor 3. Dia kata puan Aisyah. Ha mana Aisyah tadi kan? Ada ke Aisyah? Ke dah ni? Dah terputus dah. Ha dah terputus ya eh, Aisyah. Okey. Baik. So dia kata puan Aisyah mempunyai jumlah pendapatan sebanyak 61,000. Okey kita highlightkan. Ini adalah pendapatan pada tahun 2020. Okey. Jumlah pelepasan panjang umur Aisyah. Baru sebut dah masuk. Okey. Jumlah pelepasan, okey yang pelepasan ni cikgu tulis dengan pen warna ni, cikgu highlightkan dengan warna biru. Okey, pelepasan dia adalah sebanyak 14,320. Dia telah membayar zakat jadi okay, zakat ni termasuk dalam kumpulan rebate jadi kita warnakan hijau pula okey pada tahun tersebut kita cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh puan Aisyah okey Aisyah bayar cukai okey next kita kira pendapatan bercukai okey yang pertama kita kena kira pendapatan bercukai okey sama dengan apa 61,593 tolak dengan pelepasan iaitu sebanyak 14,320 Maka kita dapatlah sebab kat sini dia tidak ada pengecualian kan Maka kita kena terus tolak 61,593 tolak dengan 14,320 Maka kita dapat pendapatan bercukannya adalah sebanyak 47,273 ringgit Okey, kemudian kita nak kira okey, cukai pendapatan. Okey, nak kira cukai pendapatan. Okey, bila kata nak kira cukai pendapatan, apa yang perlu kita buat? Kita mesti merujuk kepada jadual ini. Okey, so dalam jadual ini pendapatan dia tadi adalah 47000. So dalam itu 47000 dia terkandung dalam kumpulan ini. Okey, itu di antara 35000 sehingga 50000. So 35000 yang pertama bersamaan dengan 6 jadi kita buat nota sini 35,000 yang pertama adalah bersamaan dengan RM600. Kemudian baki, baki daripada 35,000 ni. Maknanya 47,273 tolak dengan 35,000 maka kita akan dapat sebanyak 12,000. Okey kita akan dapat 12,273. Yang ini kita kena tengok ada sini dia kata kadar dia adalah sebanyak 8%. Peratus. Maknanya darat dengan 8 bahagi 100. So darat dengan 8 bahagi 100. So dapat sama dengan berapa? Okey. So darat 8 bahagi 100. So sama dengan 981 981 ringgit 84 sen. Okey. Daripada sini Okey, daripada sini kita jumlahkan lah. Okey, tambah 600 Okey, tambah RM600, maka kita akan dapat jumlah pendapatan. Eh, jumlah cukai pendapatan adalah bersamaan dengan RM1,581.84. Kemudian, kita lihat. Okey, Puan Aisyah ni ada membayar zakat. So, zakat ini termasuk dalam ribet. So, kita nak tahu jumlah, okey nak tahu jumlah cukai pendapatan maknanya RM1,581.84 kita kena tolak dengan ribet iaitu sebanyak RM700. So tolaklah RM700 tadi. Okay, maka kita akan dapat sebanyak RM881.84. Ha. Okey, ha, so boleh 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 faham kan macam mana situasi itu berlaku. So kita dapat 881 ringgit 84 sen. Okey, dah selesai. Maknanya kat situ kita boleh faham lah. Okey, baik. Itu kalau kita kira pendapatan cukai secara basic lah. Ha, masa ada lebih kurang dalam 10 minit lagi, ngam lah kan. Kita berhenti, kita tak boleh, tak boleh ngang -ngang sampai pukul 9 sebab cikgu ada kelas lain pula. Okey. Ha ah, ni. Soalan ini ni dia kata tengok eh. Soalan ni dia kata hitung jumlah dengan cara a uh, taksiran cukai berasingan. Okey, kalau berasingan dengan bersama, so macam mana keendahnya? Okey, sebenarnya keendah pengiraan adalah sama. Cuma, okey, cuma kalau individu, kalau berasingan, maknanya kita kira seorang-seorang. Okey, maknanya kita akan kira uh, Encik Subra, Encik Subra punya bahagian. Kalau Uh, isteri dia, isteri dia punya bahagian. Kita tak akan campur. Tapi, okey, tapi kalau uh, untuk pendapatan apa nama ni bersama, okey, kalau bersama, apa yang perlu kita buat? Okey, satu jumlah pendapatan kita kena tambah suami tambah isteri. Okey, kemudian yang kedua, okey, untuk pelepasan, okey, pelepasan. Eh, kita tengok pelepasan dekat okay, untuk pelepasan dia ada sedikit berbeza. Okey, untuk pelepasan okey kat sini individu dia hanya tertakluk kepada 9000 9000 sahaja. So kalau kat sini kita kena rujuk balik. Ya contoh dalam sini dia ada bagi yang melibatkan uh, cukai bersama manalah. Okey, kita tengok balik contoh. Ha ni. Okey tengok eh. Kita tengok kalau bersama, okey. Untuk pelepasan. Okey, individu. Kalau bersama dia hanya akan dapat maksimum 9000 sahaja walaupun kat sini ada dua orang. Eh, walaupun ada dua orang. Maknanya kat sini, okey, suami dengan isteri, subra tambah dengan isteri dia, pelepasan dia hanya 9000 sahaja. Tapi kalau dia berbuat, buat secara berasingan, yang suami akan tolak 9000, isteri akan tolak So maknanya total kalau dia buat berasingan dia akan dapat pelepasan untuk individu sahaja dia akan dapat sehingga 18,000. Itu kalau dia buat asing. Suami buat bahagian dia, isteri buat bahagian dia. Dia tak campur. Tapi kalau dia campur, maknanya suami campur pendapatan isteri, maka pelepasan dia hanyalah 9,000 sahaja untuk individu. Begitu juga kalau untuk insurans hayat. Okey, insurans hayat kalau ini 7,000 kan maksimum. Okey, yang ini dia dapat hingga yang ni dapat hingga 5,900 tapi kalau bila kata bersama maknanya kita akan jumlahkan 5,000 tambah dengan 5,000 6,000 tambah dengan 5,900 sejumlah so, jumlah dia adalah 11,900 tapi hak dia adalah 7,000 maknanya dia boleh buat tuntutan untuk cukai hanya sehingga 7,000 sahaja ha, itu beza bersama dengan suami isteri Okey, boleh-boleh faham kan? Tapi kaedah pengiraan, cara pengiraannya adalah sama. Okey, cara pengiraannya adalah sama. Tidak ada beza. Okey, suami-suami, uh, maksudnya cara pengiraan untuk dapatkan uh, cukai pendapatan adalah sama. Okey, langkah yang pertama kita mesti tahu pendapatan bercukai. Okey, pendapatan bercukai, iaitu kaedah dia macam mana? Okey, sama dengan Okey, pendapatan kasar. Okey, pendapatan kasar tolak dengan apa? Tolak dengan yang pertama, pengecualian. Pengecualian. Dan yang kedua kita kena tolak dengan pelepasan. Okey, pengecualian itu kita boleh rujuk dalam kurungan sini rujuk pada derma. Okey, pelepasan apa? Pelepasan inilah benda-benda ni. Okey, pembelanjaan individu, insurans untuk hayat dengan KWSP, SP, gaya hidup, tabung bersih SSPM, tabung insurans pendidikan, itu benda-benda tu. Okey. kemudian daripada sini barulah kita boleh kira cukai. Okey. Pendapatan. Okey, cukai pendapatan. Caranya macam mana? Okey, caranya ialah kita mesti merujuk kepada jadual. Okay, ha, rujuk kepada jadual. Okey, rujuk pada jadual. Kemudian selepas kita dah dapat jumlah dia, Selepas kita dah dapat jumlah, apa yang perlu kita buat? Kita mesti tolak dengan rebate. Okey, so rebate ni rujuk pada mana? Satu kita mesti tengok adakah pendapatan dia melebihi daripada 35000. Kalau kata kurang daripada 35000, okey, kurang daripada RM30 35000 Maksudnya dia akan dapat rebate sebanyak RM400. Tapi kalau dia punya lebih daripada RM35,000, dia tidak akan dapat rebate yang pertama ni. Dan yang kedua, kalau dia ada bayar zakat. Okay, zakat, maka secara otomatik dia akan tolak dengan nilai zakat tersebut. Kenapa? Okay, zakat, mesti uh, orang bukan Islam persoalkan. Eh, kenapa dia tu dapat rebate zakat? Uh, orang bukan Islam tak dapat sebab orang bukan Islam dia. Orang mana ada bayar zakat kan? Kita orang Islam sahaja yang bayar zakat. Kenapa kita dapat rebate? Sebab sebenarnya isunya cukai dengan zakat ni benda yang sama je. Okey, zakat ni kita bayar kepada apa? Kepada badan uh, institusi zakat lah. Okey, tujuan dia apa? Adalah untuk bantu uh, golongan asnaf. Cukai ni tujuan dia apa? Sama juga eh? untuk bantu uh, baik pulih infrastruktur, ya, duit tu akan kembali kepada kita semula bukannya kepada orang lain sebab itu kalau konsep dia, dia akan terus tolak zakat. Jadi kalau kita orang Islam, kalau kata layak untuk keluarkan zakat, maka kita keluarkanlah zakat. Macam mana caranya? Bayarlah kepada institusi yang berautoriti. Ha? Eh? Sebab kali ini ada orang yang zakat kepada individu secara terus kan. Tapi yang lebih baik, bayar kepada uh, apa nama ni, uh, institusi yang berautoriti. Macam majlis agama Islam dan sebagainya lah. Okay. Ha, baik, setakat ni ada soalan. Sebab kita masa dah tak panjang ni, ada dua minit lagi. Okay. Boleh faham untuk cukai pendapatan tu? Boleh. Okay. Baik. Boleh eh? Nah, yang ini lepas tu uh, untuk cukai jalan, cukai pintu yang tu nanti kita bincang dari insyaAllah esok lah. Esok ke tengoklah masa-masa yang kita tetapkan semula. Okay. Ha, so cuba fahamkan yang cukai pendapatan dahulu untuk malam ini. Boleh eh? Ada soalan tak ada masalah. Boleh tanya cikgu. Okey, Akilah, Afiqah, Fatiha Boleh? So, ada soalan? Kalau tak ada, mungkin kita boleh berhenti kat sini ke nak sambung lagi? Cikgu tak boleh nak teruskan dah sebab pukul 9 cikgu ada kelas lain pula. Okey. Boleh ke berhenti kat sini?